Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Marinawati binti Romli daripada SMK Datuk Haji Ahmad Badawi akan membuat perkongsian tentang tajuk pembezaan di bawah subtopik had ataupun limit dalam bahasa Inggeris. Okay, kita akan tengok terus kepada konsep yang cikgu nak persembahkan pada hari ini. Yang pertama, kita akan tengok soalan ni. Okey, contoh ni dulu, contoh ni akan membantu kita untuk menjawab soalan yang akan datang. Kita tengok F kosong. Raja di sebelah menunjukkan sebahagian daripada graf. Function dia X kuasa 4 tolak X square over X kuasa 2. Berdasarkan graf. So soalan dia? Berdasarkan graf. Jadi tak boleh ambil jawapan di luar pada graf. Semua jawapan ada di graf. Cari F kosong. Okay, kita kita kena faham bahawa apa maksud F kosong. So maksud kat sini adalah X sama dengan kosong. Kita kena tengok x sama dengan kosong tu kita kena tahu di mana. Di sini, dekat sini, x kosong. Adakah kamu nampak sebarang kewujudan titik di situ yang menghasilkan graf? So tiada titik, tiada titik wujud di x sama dengan kosong. Jadi apa kesimpulan yang kita boleh buat di situ? Maka, F kosong adalah tidak takrif Ataupun dalam bahasa muda dia, dia adalah infinity. Ini adalah jawapan bagi soalan A. Okay, kenapa? Dia tiada titik wujud. Dia ada graf yang lalu di bahagian tu maksudnya dia adalah infinity. Kita tengok di bahagian yang B pula soalan B. Apabila X mendekati kosong. Okay, X mendekati kosong. Di mana? Daripada sini ke sini. Mendekati kosong dari arah kiri. Mendekati kosong dari arah kanan. Okay, penumpuannya di mana? Di nilai negatif satu. Maka jawapan dia db. Di Jawapan dia adalah. Ataupun kamu terus tulis negatif satu pun boleh. Tak ada masalah. Okey, bagi C pula. Tengok di C. X mendekati dua. Okey, kita tengok. Di manakah X mendekati dua? Di sini. Okey, dari arah kanan mendekati 2, dari arah kiri mendekati 2, apakah nilai y dia? Jawapan dia adalah 3. Macam ni pun kita boleh tulis 3 cukup. Jadi kita apa yang kamu saya nak kamu faham di sini bahawa mendekati 2 ni kamu kena tengok daripada arah kiri dan arah kanan. Mendekati kosong juga daripada arah kiri dan arah kanan. Okey, yang tu selesai untuk soalan yang pertama. Contoh yang pertama. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Juga kalau kita tengok soalan ni, juga dia bagi soalan berdasarkan graf. So, everything is based on graf. Okay, kita tengok. F kosong. Okay, F kosong. Ada nilai tak di sini? Ada, iaitu 1 dan 4. Kosong, di sini ada apa? Satu dan ada empat. So, jawapan dia satu dan empat. Okay. Untuk, untuk A1. Untuk A2. Okay. Soalan dia, tentukan sama ada hat fx wujud atau tidak. So, soalan pertama apa dia? Wujud hat atau tidak? Dan soalan yang kedua, jelaskan. So, kamu kena jawab dua-dua soalan ni. So, kita tengok. Wujud atau tidak? Jawapan dia yang kedua, tidak wujud. Okay, mesti anak-anak tertanya-tanya, kenapa tak wujud? Sebab penumpuan dia yang daripada arah kiri tertumpu kepada empat, ke satu. Dari arah kiri menumpu ke satu. Dia ada arah kanan menumpu ke empat. So nilai tumpuan tu, tumpuan nilai kiri ke kanan tidak sama. So had tak wujud. Sebab syarat had wujud, arah kiri dan kanan mesti sama. Kalau kamu tengok daripada yang tadi, kiri menumpu ke satu. Sini pun sama, menumpu ke satu nilai. So, maksudnya penumpuan nilai mestilah unik. Barulah kita boleh kata, had itu wujud. So, ni adalah jawapan dia dan ni adalah penjelasannya. Ataupun kamu boleh tulis lagi. Selain pada yang ni, kamu boleh buat. Okey, uh, nilai dari arah kiri tidak sama dengan arah kanan. Ini option kedua. Okay. okay. kita akan pergi ke yang seterusnya. Okay. Kita tengok yang ni pula. Ini okay, ni barulah the real question yang akan ditanya. Okay. Ini ada contoh soalan percubaan yang keluar. 2023. Okey, kita tengok. Ni dia bagi kita gambar raja dan dia kita bagi kita fungsi. Kuadratik. Kalau kamu perhati ni adalah kuadratik. Okey, kat sini soalannya ditanya. Had fx, x mendekati kosong. Okey, kita tengok dulu kat mana x mendekati kosong ni. X kosong mendekati kosong dari kiri ke tujuh mendekati kosong dari kanan juga ke tujuh. Jadi apakah jawapannya? Jawapannya tujuh. Hmm, senang je. Okay. Next. Soalan yang sama. A2. Okay. Yang ni dia tanya bentuk yang sedikit berbeza daripada sebelum ni. Tapi masih pada konsep yang sama. Okay. Dia kata nilai-nilai. Kat sini dah clue maksudnya akan ada dua atau lebih jawapan yang mungkin bagi A jika saya besarkan sikit soalan ni eh. Hard. Sebab kamu nampak tak jelas kan? X mendekati A bagi Fx sama dengan negatif 5. So kat sini, dia dah bagi kat kita hard dia. Jawapan dia adalah negatif 5. Dia suruh, dia suruh kita cari apakah penumpuan nilai A tu di mana? Okey, berdasarkan graf, kita tengok di manakah kedudukan negatif 5? Kat sini lah lebih kurang. Dicelakar So, ada sentuhan pertama adalah nilai A yang pertama. Sentuhan kedua adalah nilai A kedua. Maksudnya, kedua-dua nilai A ni menghasilkan jawapan negatif 5. So, basically, what is A? A ini adalah nilai X. So, kita kena gantikan A ke dalam X pada equation okay, kita buat eh f a sama dengan negatif 5 okay, kita masukkan a ke dalam x Ini kuasa 2. A kuasa 2 tolak 8A tambah 12 sama dengan kosong. Okey, kosong ni adalah bentuk am. Bentuk am ni adalah bentuk yang kita perlu capai sebelum buat apa saja jenis penyempurnaan kuasa 2 ke pemfaktoran ke. Kamu kena buat dalam bentuk am. Okey, kemudian kita factorize. Okey, jadi kita dapat dua jawapan iaitu A sama dengan 2 dan A sama dengan 6. Maksudnya betul lah dapat dua nilai A iaitu A sama dengan 2 dan A sama dengan 6 dan kedua-dua jawapan ni mendekati ke negatif 5. Ni jawapan dia, mendapat. Mendekati A, jawapan dia negatif 5. Okey, macam mana? Faham kan? Okey, next. Kemudian kita ke soalan yang terakhir. Okey, dengan menggunakan equation yang sama dan soalan dia diminta tentukan fungsi kecerunan ataupun lebih senang kita tahu dia adalah dy dx dengan menggunakan prinsip pertama. Soalan ini adalah soalan senang dan bonus sebenarnya untuk kamu. Iaitu kamu dah tahu jawapan dia. Dengan kamu buat pembezaan biasa, kamu dapat dah jawapan dia. Ini adalah jawapan yang patut kamu dapat di akhirnya. Tapi ini menggunakan apa? Pembezaan biasa. Kita nak gunakan prinsip pertama. Okay. Kat sini sangat mudah. Pertama sekali, kamu tulis dulu kamu punya equation yang pertama. dan kamu letakkan sebagai 1. Kemudian kamu ambil equation kamu yang pertama tu. Okey, kalau kamu nak lebih mudah lagi, kamu boleh gunakan kamu tukarkan fx ni menjadi y. Itu tulis baru yang baru ya. Y sama dengan X kuasa 2 tolak 8 X tambah 7. Bagi cikgu yang ni lebih efektif. Okay. So ni. So kamu buat macam ni. Equation kedua kamu buat apa? Every So y you have to plus delta y. Every x plus delta x. Every x. Kalau ada 10x, 10-10x kamu kena buat plus delta x. Okay, nampak? But tak habis lagi. Kamu kena buat pengembangan. Okay, pengembangan ni kamu boleh gunakan kaedah SMS. Okay, cikgu boleh tunjuk kat sini. Kedai SMS. SMS tu maksudnya square multiply square. Okay, square multiply square. Square first, x square. Multiply x darab delta x darab 2. Okay, kemudian square again. Plus square plus delta x square. Hmm. Kaedah SMS. Kalau kamu tak mahir kaedah SMS, kamu boleh buat kaedah pengembangan biasa. Macam ni. Macam biasa tu lah. Yang kamu suka tu kan. X kali X, X square plus X delta X plus x delta x plus delta x square. So kat sini, ni serupa kan? Serupa jadi? So sama je. Jawapan sama. Kaedah berbeza. Kalau kamu suka SMS, yang ni kalau pengembangan biasa. Okay. So kat sini dah jadi Kamu semak di sini. Okey, ada apa-apa lagi tak? Sebutan yang sama. Ni. Kita okay, tak ada sebutan yang sama. Semua sebutan berbeza. So, kamu boleh buat operasi ke tak? Tak boleh buat apa-apa operasi. So, you have to stop. Bila dah stop tu, kamu kena labelkan dia sebagai dua. Okey. Kemudian kamu kena buat dua tolak satu. Kalau kamu terpaksa hafal, hafal lah. Hafal cara-cara dia ni. Okay, tapi kamu keep on trying banyak-banyak soalan, kamu akan dapat. Okey, dua tolak satu. So, Y tambah delta Y. Tolak Y. Tinggal delta Y. X square tolak X square. Habis. Lapan X tolak lapan X. Habis. Kemudian kita tinggal... Okey, tujuh tolak tujuh pun habis. So, apa lagi yang tinggal? 2x delta x plus delta x square. Okey. So, step seterusnya is over delta x. Kalau cikgu, cikgu masuk anak murid cikgu hafal benda ni. Okey. So, selepas kita bahagi delta y over delta x, 2x delta x over delta x dia akan hilang delta x square jadi delta x okey cikgu tulis kat sini eh okey so ada selak selepas kamu buat proses penolakan kalau masih ada delta x yang tinggal kalau ada okey kamu kena buat kamu kena buat step ni. Kosong kat sini. Okey. Jadi kat situ kamu sekejap lah saya cuba padam. Okey. So kamu akhirnya akan tinggal Ain. Ada lapan kat sini. Oh, cikgu tertinggal lagi kat sini eh. Sekejap, sekejap. Oh, maaf cikgu ni. Ha. Nampak cikgu pun boleh cuai. Ha, hmm, kamu pun kena berhati-hati. Cikgu padam balik eh? Jadi okay, semula kita buat semula proses dia 2 tolak 1. So apa yang tinggal? Delta Y. 2X delta X. 8 delta X. Dan delta X square ni. Okay. So step seterusnya macam tadi cikgu dah terangkan. Over delta X. So kat sini dia akan jadi Okey. Sekiranya ada delta x yang masih tinggal. Kalau tak ada tak apa, tak perlu buat step ni. Kalau yang masih ada kamu kena letak Hat. delta X mendekati kosong, maka dy dx sama dengan 2X tolak 8. Okey. Sama tak seperti yang kita dah cuba tadi? Yang kita jangka jawapannya tadi? Sama kan? Ha. So, cikgu kata yang ni adalah soalan yang sebenarnya bonus because kamu dah tahu dah jawapan akhirnya dan kamu kena buat ulang balik, saya ulang balik. Ambil equation pertama, letakkan sebagai satu. Untuk equation kedua, Y plus delta Y every X plus delta X Kemudian kalau kamu perlu ada square kamu square kan? Kemudian kamu buat dua tolak satu. Sekiranya pastu over delta x and if you got balance delta x here, kamu kena buat step ni. Kalau tak ada kamu just stop. That is the answer. And then finally, okay this is your answer. Okay itu saja yang kamu perlu tahu dalam prinsip pertama. Kita okay anak-anak okay, sekian. Selamat mencuba untuk soalan yang seterusnya. Terima kasih.